di antara yang jahat dengan yang baik berlawan sehingga hari kiamat. Kalau orang tu dia nak duduk saja je, Syekh Ali bin Daqqaq rahimahullah mengatakan itu syaitan bisu. As-sakitu 'anil haqq syaitanun akhras. Orang yang diam dalam perkara yang hak itu syaitan bisu, kata Syekh Ali bin Daqqaq. Kita hidup dalam dunia tak boleh diam. Kerana Allah Ta'ala, Nabi sebut, Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dan hendaklah ada di kalangan kamu, di kalangan orang yang beriman itu, satu golongan yang kerja mereka ialah 3 perkara. Yad'una ilal khair, yang berdakwah kepada perkara yang baik. Wa ya'muruna bil ma'ruf, menyuruh kepada perkara yang baik. Wa yanhauna 'anil munkar, dan mencegah kemungkaran. Wa ulaika humul muflihun, mereka itulah yang mendapat kemenangan dan kejayaan dunia dan akhirat. Kalau ada orang tu dia nak berdakwah, kerja dakwah. Dakwah sana, dakwah sini, dakwah sana, dakwah sini. Amar ma'ruf nahi munkar tak ada. Maka tak cukup. Tak bahagia umat itu. Kalau dalam umat itu hanya ada orang berdakwah saja, tak ada orang yang amar ma'ruf nahi munkar, menyuruh baik dan mencegah kemungkaran, umat itu celaka, tak bahagia. Allah Ta'ala berfirman, wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah innallaha 'azizun hakim. Dan orang-orang yang beriman lelaki dan orang-orang yang beriman perempuan, dicampur lelaki dan perempuan, bertolong menolong di antara satu sama lain, menyuruh kepada yang baik, mencegah kemungkaran. Mereka mendirikan sembahyang, mereka menunaikan zakat, mereka mentaati Allah dan Rasulnya. Mereka itulah orang yang diberi rahmat oleh Allah. Sesungguhnya Allah itu maha perkasa lagi maha bijaksana. Disebut al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, menyuruh kepada yang baik dan mencegah kemungkaran. Kalau tinggal perkara ini, rosak, tak dapat rahmat daripada Allah Taala. Dalam perkara amar nahi munkar, Nabi sebut dalam hadis, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Sesiapa di kalangan kamu yang melihat perkara mungkar, hendaklah dia ubah dengan tangan. Dengan tangan. Gunakan tangan. Cegah kemungkaran itu. Ini kepada mereka yang mampu, yang berkuasa. Ayah terhadap isteri dan anak-anak dia. Dia boleh ubah kemungkaran dengan tangan. Orang yang kuat, yang ada kemampuan, boleh ubah dengan tangan. Nak ubah dengan tangan ni, mesti jangan dengan sebabnya menjadi mungkar yang lebih besar. Kalau mungkar yang lebih besar, jangan dengan tangan lagi. Kalau tak mampu, maka dengan lidah. Tak mampu, beci dalam hati. Dan beci dalam hati, selemah-lemah iman. Adakah kita nak iman kita lemah ke nak iman kuat? Kalau pilih iman lemah, jaga. Lepas pada lemah tu tak ada selalu. Kalau pilih iman lemah. Lepas pada lemah tak ada selalu. Oleh kerana kita mesti memilih iman yang kuat. Kalau memilih iman yang kuat, maka mesti berlaku perlawanan. Dalam diri kita ada perlawanan. Nak semayang, mari nafsu tak usah semayang. Lawan, kita semayang. Dalam makan ada perlawanan, suruh makan yang haram. Kita lawan, makan yang halal. Begitulah seterusnya dalam kehidupan kita. Kena berlawan di antara hak dan batil. Walau la dafa'ullah, kalau Allah tidak jadikan manusia berlawan, manusia akan jadi punah. Bermakna golongan yang mungkar bermahraja rela. Ini dalam surah Baqarah. Sebenarnya ayat walau la dafa'ullah ni ada 2 tempat. Yang pertama dalam surah Al-Baqarah yang kita baca ni, yang kedua dalam surah Al-Hajj. Surah Al-Hajj bermakna Allah Taala
walaula daf'ullahi an-nas ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajid yuzkaru fiha ismullahi katsira wa la yansuranna Allahu man yansuruh innallaha laqawiyyun 'aziz alladhina immakkannahum fil ard aqamus salah wa atawuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatul umur. Dan surah di huruf lebih panjang lagi. Kalau sekiranya Allah tidak menjadikan manusia itu berlawan, menolak di antara golongan yang batil, ditolak oleh golongan yang hak, golongan yang jahat ditolak oleh golongan yang baik, nascaya binasakanlah rumah-rumah ibadat Yahudi, gereja-gereja Kristian, tempat-tempat sembahyang orang yang bukan Islam, masjid-masjid orang Islam yang disebut di dalamnya nama Allah. Sesungguhnya Allah menolong sesiapa yang menolong agamanya. Allah itu maha kuat lagi maha perkasa. Orang yang kami berikan kepada mereka kekuasaan memerintah bumi, mereka mendirikan sembahyang, mereka menunaikan zakat, mereka menyuruh kepada yang baik, mereka mencegah kemungkaran, dan bagi Allah akibat segala urusan. Semuanya akan mati belaka dan bertemu dengan Allah Ta'ala. Dibicarakan. Ayat ini dihuraikan lebih panjang. Pasal apa pula disebut kalau tidak berlawan, rumah ibadat Yahudi punuh, gereja Kristian punuh, tempat sembahyang kafir punuh, masjid punuh. Pasal apa dirakung sekaligus? Maknanya, kalau Islam tidak menang, sebenarnya orang kafir kena sedar. Orang kafir kena sedar. Walaupun Islam ni ajak orang kafir masuk Islam, tapi orang Islam tak paksa orang kafir masuk Islam. Kalau Islam tidak memerintah, kafir dengan kafir ni, dia tindah menindah sama-sama dia. Kalau orang Yahudi naik, dia tindah Kristian. Dia rombok gereja. Dia rombok rumah-rumah ibadat yang lain. Kalau Kristian naik, Kristian pula tindah Yahudi pula. Rombok orang lain pula. Kalau Majusi naik, Majusi roboh rumah ibadat agama lain. Bila Islam naik, Islam ajak manusia masuk Islam. Tapi kami tak paksa. Kami tak paksa kamu. Kalau kamu tak mau masuk Islam, ikutlah agama kamu. Duduk di bawah pemerintahan Islam. Duduk bawah pemerintahan Islam, aman. Oleh kerana itu, kalau nak amal, mesti Islam dinaikkan. Orang kafir kena faham dalam perkara ini. Tapi orang kafir selama-lamanya tak faham. Kalau dia faham pun buat tak faham. Dia tetap berlawan dengan orang Islam.